السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما" الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها. الحمد لله شكر فضل الله سبحانه وتعالى. kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala beri pada kita kesempatan dan juga ruang waktu untuk kita sama-sama berada dan berkumpul pada petang ni dalam majlis ilmu dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala tambah dan limpahkan kepada kita rahmat dan juga barakah bila mana kita berada dan berkumpul dalam majlis ilmu yang mulia ni insya-Allah dan insya-Allah pada petang ni kita akan menyambung lagi perbahasan kita daripada risalah bayan fadlu ilmi salaf ala ilmi khalaf karangan al-hafiz Ibn rajab al-hambali rahimahullahu taala yang wafat pada tahun 795 hijrah yang mana alhamdulillah kita punya pembacaan terhadap risalah ni dah sampai kepada Akhir, maknanya tak banyak bab lagi yang kita tinggal Hari ni pun Kita baca bab yang ketiga terakhir Dah daripada Risalah ni okay. Saya pun tak ingat dah mulanya bila ha, Tapi dekat-dekat nak habis dah lah okay. Kebetulan buku yang terjemahan pun saya tak bawa Sebab saya ada program di utara Kalau tak letak dalam bag Jadi pakai yang PDF je lah hari ni okay. Cuma yang dalam uh, Apa benda ni yang dalam terjemahan mungkin ada beberapa bab tambahan okay. yang cetakan pustaka ilmu salaf kalau siapa-siapa yang pernah ingat lah okay. dan hari ini kita tengok pada uh, kata apa yang ada dalam bahasa Arab ni lah okay. iaitu kita akan bahas hari ini alamat ilmu alladhi la yanfa' tanda-tanda ilmu yang tidak bermanfaat okay. sebelum ni kuliah kita sebelum ni dua bulan lepas bulan lepas tak ada rasanya bulan lepas tu okay. kita bercakap tentang batiniah satu kelompok kumpulan yang menyeleweng yang akidahnya akidah yang disebutkan oleh para ulama sebagai sesat lagi menyesatkan kita dah bahas batiniah yang mana batiniah ni ialah satu kumpulan daripada luaran ataupun daripada nama tu kita dapat tahu dah batin itu kumpulan yang mendahulukan batin berbanding zahir kedepannya setiap apa yang kita lakukan sebagai orang Islam contoh salat, syahadah, puasa ada isyarat-isyarat batin yang tidak difahami oleh semua manusia hanya orang-orang tertentu sahaja yang memahami isyarat batin tersebut dan bila mana faham saja isyarat batin tu maka terangkatlah kepada kita perbuatan-perbuatan zahir tu ha, itu kumpulan yang kita biasa Tengoklah maknanya orang yang faham benda ni maka terangkatlah syariat ke atasnya. Ha sebab berdalilkan dengan ayat daripada al-Quran wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan kamu sehingga datangnya maqam keyakinan. Kita dah sebut ayat tu disalah faham. Ayat tu sebenarnya perkataan yakin tu bukan bermaksud maqam tapi bermaksud kematian. Sembahlah Tuhan kamu sehingga datangnya maut kematian. Tapi silap faham. Dia faham yakin itu ialah makam. Kedudukan. Bila mana hati dah yakin dengan syariat. Maka tidak ada lagi syariat. Okay, hujah seperti ini kita sanggah dengan mudah saja. Kalau kita tengok Nabi SAW antara orang yang beribadah sampai mati. Dan Nabi ni dia punya hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala paling kuat berbanding semua sekali manusia yang ada di atas dunia ni. Tapi Nabi sendiri beribadah sampai mati. Maknanya Nabi tak sampai makam yakin. Sebab golongan yang mendakwa batiniah ni, dia orang sampai makam yakin, dia orang berhenti buat ibadah. Sebab alasannya dah sampai makam yakin. Itu semua penyelewengan. <coughs> Itu semua yang disebut sebagai zair. Iaitu kesamaran, syubuhat yang berlaku dalam dalam masyarakat ataupun dalam akidah umat Islam akhir zaman khususnya. Okay. Kita dah bahas dan kita dah sebut antara ulama yang paling awal menulis tentang kebatilan kumpulan batiniah ni ialah Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Yang dia tulis kitab Fada'ih Al-Batiniyah. Kesesatan-kesesatan kumpulan batiniah yang wafat pada tahun 505 Hijrah. Kemudian diteruskan dan diteruskan sampailah kepada zaman kita ni. Dan negara kita Malaysia ni pun antara negara yang ter terkena kesan-kesan ajaran batininya Dan Malaysia ataupun Nusantara ni lebih up sikit sebab batiniah. Ya. Tempat kita ni dia ada buku rujukan dia. Ha, iaitu buku yang terkenal dengan tajuk Hakikat Insan. Kalangan, karangan Haji Ahmad Laksmana Al-Kelantani. Ha, dua jilid kitab tu telah disanggah oleh Dr. Profesor Dr. Abdul Fattah Ahron daripada UKM. Ha, dengan dia tulis kritikan terhadap hakikat insan. Okay. Jadi itu contoh uh, ilmu yang tidak bermanfaat. Okay. Jadi hari ini kita sambung lagi <coughs> apa yang yang disebutkan oleh Ibn Rajab al hambali Jadi kita baca beberapa nas daripada risalah ni. Qala al-muallifu rahimahullahu taala ونفعنا بعلومه في الدارين امين. وعلامة هذا العلم الذي لا ينفع أن يكسب صاحبه الزحو والفخر والخيلاء، وطلب العلو والرفعة في الدنيا والمنافسة فيها، وطلب مباحة العلماء وممارات السفهاء، وصرف وجوه الناس إليه، وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن من طلب لذلك Fannar annar. Okay. Apa yang disebutkan oleh Ibn Rajab Hanbali. Lepas dia cerita, antara ilmu yang tak bermanfaat ialah ilmu yang tak berpandu dengan wahyu. Itu ilmu yang tak bermanfaat. Maknanya ilmu yang memang tafsirannya, usulnya tidak ada ambilan daripada wahyu. Sebab kita tahu, kita pernah dengar hadis Nabi, Nabi sebut dalam hadis yang terkenal. Ha, kalau di Terengganu hadis ni wajib ada dalam khutbah kedua. Ha, wajib ada lan tadillu iaitu nabi sebut uh, taraktu fikum amrain aku tinggalkan kepada kamu dua perkara okay, hadis ni hadis yang kita kira semua orang pernah dengar aku tinggalkan kepada kamu dua perkara iaitu al-Quran dan sunnahku dan nabi janji dalam hadis nabi kata lan tadillu tidak akan sesat siapa yang berpegang dengan dua ni okey sebenarnya kalau kita tengok sebahagian para ulama menekankan terjemahan amr pada hadis tersebut Taraktu fikum amrain. aku tinggalkan kepada kamu dua kita terjemah bahasa Melayu kata terjemah dua perkara tapi yang tepatnya dua arahan sebenarnya sebab amr juga bermaksud arahan sebab arahan lebih kuat berbanding perkara aku tinggalkan kepada kamu dua arahan dalam bahasa Inggeris kita sebut command arahan daripada Allah Taala iaitu arahan daripada Quran arahan daripada hadis dan nabi beri kepada kita jaminan siapa berpegang dengan dua arahan ni dia tidak akan sesak sampai bila-bila pun. Tidak akan sesak. Hadis ni kita kena ingat. Nabi sebut sebelum Ibnu Rajab tulis kitab Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf. Sebelum Imam Ghazali tulis Ihya Ulumiddin Sebelum kitab-kitab Jawi ditulis di Nusantara. Sebelum apa semua benda kitab ditulis oleh para ulama. Maknanya Nabi dah beri jaminan siapa berpegang dengan dua benda ni iaitu Al-Quran dan juga hadisku ataupun kata-kataku kamu tidak akan sesat ha, jadi kita nak kena faham apa Nabi sebut sini Nabi kata dua arahan dua arahan tu syarat dia kita kena faham Quran kena faham hadis pun kena faham kalau kita setakat pandai baca kita tak faham tak akan menjadikan kita selamat macam jaminan tu ha, sebab tu betul kita ni nak berpegang pada Quran dan hadis. Itu memang perkara yang utama dan pasti kena ada bagi seorang orang Islam. Dia kena ada. Dalam kepala dia bila mana dia nak beragama, khususnya orang Islam, dia kena tahu neraca agama itu dinilai pada dua arah ni, iaitu Quran dan hadis. Tapi Quran dan hadis diturun dalam bahasa Arab, memerlukan beberapa ilmu-ilmu alat yang membantu kita untuk faham Quran dan hadis. Maknanya tak padan Kalau kita hanya berpada kita baca Quran dan hadis Lalu kita nak menyangka diri kita ni dah berpegang pada Quran hadis Sebab ada di sana takwilan Takwilan yang tak difahami oleh orang-orang awam Ataupun tak difahami dengan level kita yang biasa-biasa Perlu rujukan kepada para ulama' okay. Jadi sebab tu kalau tengok <coughs> Saya baru ni ada terbaca Kitab ha, Sahih Muslim kita jumpa satu hadis hadis Nabi SAW pernah ditanya oleh isteri Abu Huzaifah Abu Huzaifah ni seorang sahabat Nabi dia ada pelihara seorang anak angkat nama dia Salim kita pernah dengar Salim Maula Abi Huzaifah dia ni antara empat orang sahabat yang Nabi sebut sebagai alim dalam Quran Nabi kata Ta'alamul Quran min arba belajar Quran daripada empat orang Ubay bin Ka'ab, Muaz bin Jabal, Abdullah bin Mas'ud, Salim maula Abi Hudzaifah. Okey, empat orang ni Nabi akui ilmu Quran dia hebat. Okey. Maka saya baca hadis tu, isteri Abu Hudzaifah ni, Salim tu anak anak angkat dia. Okey, anak angkat yang dah umur 20 tahun dah. Isteri Abu Hudzaifah dia mengadu pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku kurang selesa dengan anak angkat aku ni. Selalu berada dalam rumah aku." sehingga aku rasa kadang-kadang aura aku terdedah dia lalu lalang jadi aku rasa tak selesa macam mana cara nak bagi kami ni ada ikatan yang sah maka Nabi kata beri minum kepada salim dengan lima kali kenyam beri minum susu ha, jadi anak susu lah ha, cerita anak susu lah nombor 20 tahun ni ha, cerita anak susu lah ni hadis sahih riwayat imam muslim Nabi kata beri minum kepada salim itu dengan lima kali kenyang. Dalam mazhab syafi'i kata lima kali. Ya. Paling kurang ada mazhab kata tiga kali. Ha, jadi dia pun beri minum. Maknanya dia perah lah. Bukan dia beri minum di tempat tu. tu. Okey. Dia dia perah siap-siap. Lah. Letak dalam bekas. Salim pun minum sampai lima kali kenyang. Maka jadilah anak. Anak susuan. Lah. Ha, salim tu umur belasan. Nak masuk dua puluh lah. Okay. Saya terfikir kalau hadis ni. Orang yang tak belajar ilmu hadis tak belajar ilmu usul dia baca dia berhukum direct dengan hadis tu apa jadi tuan-tuan semua orang yang ada anak akak yang tua-tua ni pakai kaedah tu lebih dahsyat lagi yang kerja di pejabat apa semua nak buka aurat bagi minum susu pada rakan sepejabat jadi anak susuan belaka okey jadi kita baca syarah Imam Imam Nawawi Imam Nawawi dia syarah Al Minhaj syarah Sahih Muslim Imam Nawawi kata itu special case untuk Salim sahaja tak boleh guna untuk orang lain ha, sebab ada kes selepas daripada Nabi wafat seorang sahabat mari bertanya dengan Aisyah macam mana nak jadikan anak susuan ni ha, maka jawab Aisyah tengok kes salim ha, maka kamu buat macam salim tu lah macam isteri Abu Huzaifah maka kes itu ataupun jawapan Aisyah tu dibantah oleh Ummu Salamah Ummu Salamah kata tak boleh ini special case untuk Salim Ha, kalau nak buat anak susuan daripada kecil, ha, dalam masa dia kecil lagi tu, yang dah besar 30 tak kira anak susuan dah ha, tak kira anak susuan, kekal dengan status anak angkat, cuma saya terfikir kalau orang yang baca, sekadar baca, dia beli sah sahih muslim, dia baca terjemahan, umur boleh pakar ni ha, maknanya kalau ada isu dalam keluarga dia, ha, boleh tanya anak angkat umur berapa umur 40, saya dah bagi minum 5 kali kenyang dah umur 40 ni Ha, maka ishtihar yang dia nak angkat tak boleh eh? ha, dia ada ilmu usulnya dia ada ilmu bahasanya yang melengkapkan itu untuk kita faham memang tak akan sesak kalau kita berpegang dengan Quran dan hadis tapi kita kena tahu Quran dan hadis itu diturun dalam al-Quran dalam bahasa Arab kita tahu kita kena tahu dan dia ada kaedah untuk memahami dalil-dalil ini fahmu muradud dalil kata imam al-Qarafi dalam kitab dia al-Furuq seorang ulama yang alim ataupun ulama usul dalam mazhab Malik dia kata yang penting ialah memahami kehendak dalil. Dia bukan tahu dalil saja orang tu dia dapat, dia dapat duduk atas kebenaran. Yang kedua yang paling penting ialah dia kena memahami tuntutan dalil. Ha nah, sebab tu kau tengok dalam al-Quran dia bawa cerita orang yang tahu dalil. Siapa dia? Ahli kita. Ahli kita tahu dalil. Ahli kita Yahudi Nasrani ni mereka kenal dalil, pandai baca. Dan mereka memang tahu pun Nabi Muhammad ni akan diturunkan sebagai Nabi akhir zaman. Tapi apa sebab mereka tak bersama dengan kebenaran? Sebab mereka tidak memahami kehendak dalih. Mereka cuma pandai baca dalih saja. Okay, jadi sebab tu Nabi sebut, Taraktu fikum amrain. Kamu kena nampak dua itu Quran dan hadis ialah amr. Iaitu suruhan. Jangan kamu nampak dia perkara pilihan. Bukan. Dia adalah berbentuk suruhan. Ha, sebab tu Nabi sebut dan Nabi guna perkataan yang tepat. Tak salah ke Nabi. Salah kita tak faham kata-kata Nabi tu. Okay, barulah Nabi kata, Lan tawdillu selama-lamanya kamu tak akan sesak. Ha, jadi nak beritahu pada kita, orang yang berpegang dengan Quran dan Hadis dan cukup ilmu alaknya, dan ada kefahaman dalilnya, maka dia akan dapat jaminan Nabi, dia tak akan sesat. Okay. Balik semula kepada kata-kata Ibn Rajab hambali. Ibn Rajab Hambali pada bab sebelum ni dia cerita antara tanda-tanda ilmu tu tak bermanfaat, ilmu tu tidak didasari dengan dalil dan ilmu tu telah disalah faham menggunakan dalil. Hah. itu antara ciri ilmu yang tak bermanfaat. Sekarang ni dia sebut ilmu yang tak bermanfaat ciri lain pula. Okey. Dia sebut sini wa alamatu hadzal ilm allazi la yanfa'u an yaksiba sahibahu az-zahwa wal fakhra wal khuyala dan antara tanda-tanda ilmu yang tidak bermanfaat yaitu seseorang yang ada ilmu itu ada pada dirinya khuyala yaitu rasa bangga diri rasa riak kepada orang walaupun ilmu itu ilmu yang betul belajar ilmu fiqh belajar ilmu hadis belajar ilmu tafsir dia belajar semua tafsiran para ulama yang tepat tapi dia ada satu masalah dia ada ilmu tu dia rasa diri dia hebat ini juga antara tanda-tanda ilmu itu tidak bermanfaat kepada orang yang punya ilmu tu wa talabul ulwi war rifah ah fi dunya wal munafasatu fiha dan mereka orang-orang seperti ini mereka nak diri mereka diangkat dimuliakan di dunia dan saling saing menyaingi antara orang-orang lain yang alim di zaman dia Ha, jadi ini antara antara benda yang kita kena tahu antara ciri-ciri ilmu tak bermanfaat. Yang pertama yang memang sesat dah. Yang memang dah guna dalil Quran salah faham. Yang kedua dalil Quran betul. Semua baca betul belaka. Okey. Tapi masalahnya ialah diri dia tu tak dapat menjadikan dia tu baik. Ha, diri dia tu jadi buruk dengan adanya ilmu tu. Ha. Maka kata Ibn Rajab Hambali, ianya seperti mana yang telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata anna man talaba al lidhalik fannar fannar. Maka sesiapa yang mempelajari ilmu untuk kehendak itu iaitu untuk orang puji dia, untuk dia berdebat dengan orang, untuk dia dapat kedudukan di dunia, maka fannar annar. Maka neraka dan neraka lah. Sebenarnya ada hadis yang lain. Nabi sebut dengan lebih detail. Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah Nabi kata ولا تعلم العلم لتباهوا به العلماء ولا تماروا به السفهاء ولا تخيروا به المجالس فمن فعل ذلك فالنار النار او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم maksud dia jangan kamu menuntut ilmu untuk tunjuk hebat di hadapan ulama litubahu bil ulama untuk tunjuk hebat depan ulama ولا تماروا به السفهاء bukan untuk berdebat di hadapan orang-orang yang jahil. wala takhayyaru bihi al majalis dan bukan juga untuk kamu ditempatkan dalam majlis-majlis yang hebat ataupun dalam sebahagian hadis lain nabi sebut li yasrifa bihi wujuhan untuk menjadikan wajah manusia ni fokus pada kamu saja maknanya digunakan untuk cari pengaruh walaupun ilmu tu ilmu baik ilmu syariat ilmu tafsir ilmu hadis ilmu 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 syariah yang ada tapi tidak melahirkan tawaduk tidak melahirkan rendah diri bahkan melahirkan tinggi diri melahirkan jadi bangga depan orang nak tunjuk hebat depan para ulama aku yang berada pada soft soft para ulama akulah orang yang nampak hebat berhujah maka orang ni nabi sebut annar annar dua kali nabi sebut neraka dan nerakalah okey maknanya ini satu benda yang kita kena jelas bila mana kita belajar ilmu satu benda yang kita kena tahu bahawasanya bila mana seseorang tu dia belajar ilmu, dia nakkan dia selamat daripada neraka dan dia dapat syurga. Itu yang dia nak. Sebab dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebut innama min ibadihi ulama dalam surah Fatir. Ini tujuan utama. Dia panggil al-hajjah al-masah, tujuan utama belajar ilmu nak takut pada Allah Subhanahu wa taala, bukan takut pada orang. Takut pada Allah subhanahu wa ta'ala Jadi belajar ilmu tidak menyebabkan kita takut Maknanya kita belajar ilmu real tu tak betul Laluan kita tak betul Mungkin dapatannya betul Apa kita dapat tu betul Tapi kita hasil input dalam diri kita Output mungkin betul Bila mana belajar ilmu agama semua jadi hebat Boleh hajar orang apa-apa semua Outputnya mungkin betul okay. Tapi input bagi diri sendiri diri sendiri tidak melak, tidak mendapatkan rasa nikmat dalam ibadah walaupun dah hafal Quran. Diri sendiri tak rasa kuat tawakal pada Allah Taala, masih lagi nak cari kabel kalau ada masalah. Tapi dia tu sendiri orang jadikan dia rujukan dah. Okay. Jadi ini antara tipu daya-tipu daya belitan syaitan dan iblis dalam merosakkan sahibul ilm, orang yang ada ilmu. Yang kita kena berjaga-jaga juga. Dan tujuan benda ni disebut bukanlah untuk melemahkan semangat orang belajar ilmu. Dan bukan juga nak mengatakan orang yang tak ada ilmu banyak tu betul. Sebab setengah orang bila mana kita cerita macam ni, dia kata baik saya lah, saya jahil, saya tak belajar. Saya tak belajar ni payah sikit nak sombong diri kat orang. Baik saya ni tak tahu benda. Ha, jadi tahu benda tu lagi bahaya berbanding tak tahu benda. Tak eh? Sebenarnya tak tahu benda tu bahaya juga. Okey. Dan tahu benda tapi tak peduli lagi bahaya sebenarnya tahu ilmu tahu tapi tak peduli adanya tempat-tempat yang bahaya sekiranya kita tak jaga diri diri kita okay. jadi itu apa yang disebut oleh Ibn Rajab Al-Hambali kita sambung sikit lagi wa rubbama da'a ba'du ashabi hadhihi al-'ulum ma'rifatullah wa talabihi al-ighrad 'amma siwa وليس غرضهم بذلك الا طلب التقدم في قلوب الناس من الملوك وغيرهم واحسان ظنهم بهم وكثره اتباعهم وتعظم بذلك على الناس وعلامه ذلك اظهار الدعوى الولايه كما كان يدعيه اهل الكتاب وكما ادعاه القرامطه والباطنيه ونحوهم وهذا بخلاف ما عليه السلف من احتقار نفوسهم wazdirauha batinan wa zahira. Okay, apa yang disebutkan oleh Ibn Rajab? Ibn Rajab kata dan sebahagiannya menjadikan ilmu-ilmu mengenal Allah Subhanahu wa taala untuk dekat dan diangkat di sisi penguasa-penguasa. Di sisi orang-orang yang ada jawatan. Ha, ini juga antara bentuk-bentuk ilmu yang tidak bermanfaat. Tujuan belajar wa ihsanu dhannihim bihim. Tujuannya ialah supaya mereka penguasa itu akan bersangka baik dengan para ulama. Okay. Ataupun mereka menjadi ulama-ulama yang yang menjilat pemerintah. Ha, yang membetulkan semua apa yang pemerintah lakukan. Tujuan dia untuk mendapat perhatian daripada pemerintah. Dan itu semua kata kata Ibn Rajab Al-Hambali berselisih dengan apa yang ada pada diri para salah iaitu para salah mereka semakin tunduk dan mereka sangat jelas dan mereka sangat berani menentang kebatilan. Nah, ha, sebab tu benda ni kita kena lihat dan dia bukan benda yang senang untuk kita lalui. Semakin tinggi ilmu seseorang, semakin banyaklah ujian dan dugaan yang dia akan hadapi dan semakin banyak rintangan dan halangan yang dia, yang dia kena lalui. Terutamanya untuk menyebut kebenaran. Kita kena tahu, konsep kita hidup atas dunia ni, Orang ni kalau dia salih. Kalau dia salih, dia baik. Dia tak buat jahat ke orang. Dia tak kata benda-benda buruk pada orang. Dia buat ihsan pada orang. Yang ni orang suka. Orang baik pun suka. Orang jahat pun suka. Okay. Yang ada masalahnya ialah bila mana orang salih berubah menjadi musleh. Iaitu dia dia nak ubah orang jadi macam dia juga. Dia nak merubah suasana jadi baik. Dia nak merubah suasana Salah jadi betul. Okey, yang macam ni sejarah bermula daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sampai sekarang ni pun sejarah para ulama tidak pernah orang yang lalui jalan ni senang, tak pernah. Melainkan pasti akan ada darah yang akan menitis atas jalan ni. Melainkan pasti akan ada air mata yang terpaksa digugurkan atas jalan ni. Cukuplah kita tengok diri Nabi dan juga diri para ulama. Paling mudah kita tengok sirah Nabi, sirah para sahabat, ulama mazhab yang empat, empat orang ni ataupun imam-imam hadis yang kita kenal macam imam Bukhari apa semua tidak ada jalan senang mereka dapat popular zaman kita ni bukan mereka popular macam kita ni macam zaman kita ni zaman mereka dulu kita sebut nama imam Ahmad kita sebut nama imam Ash-Shafi'i kita sebut nama imam Malik kita sebut nama imam uh, Abu Hanifah mereka popular sekarang ni tapi kadang-kadang sebahagian tidak popular di zaman tu contoh antara empat mazhab tu yang paling teruk kena ialah Imam Ahmad bin Hanbal sebab kalau kita tengok memang para ulama fiqh telah merumuskan antara mazhab yang masyhur empat ni Imam mazhab Hanabilah yang paling dekat dan kurang takwil terhadap dalil-dalil dan nas ha, mazhab mazhab lain dia ada ijtihad sikit okay. tapi Abu Hanifah dia lebih suka ikut nas secara tegas ha, jadi kadang-kadang orang akan menuduh dia sebagai golongan yang orang kata apa rigid ataupun terlalu keras dan itulah yang dia terima bila mana dia berhadapan dengan penguasa yang berfahaman Mu'tazilah pada zaman tu. Sehingga dia telah dihukum oleh 70 hakim yang masyhur zaman tu. Berdasarkan riwayat yang ada dalam kitab Siar Alam An-Nubala oleh Imam Az-Zahabi, 70 orang hakim bersetuju menjatuhkan hukuman bunuh kepada Imam Ahmad bin Hanbal. 70 orang hakim. Dalam keadaan sebahagian hakim tu tahu Imam Ahmad ni betul. Ha, cuma nak beritahu itu yang Imam Ahmad bin Hanbal bayar. Sebab kalau kita baca sirah Imam Ahmad bin Hanbal, hukum masa yang dikenai hukuman hukum membunuh. Tapi sebab khalifah pada waktu tu dia rasa kesian. Ha, dia kata kita penjara lah dia. Tak payah hukum bunuh. Walaupun ulama-ulama yang tak setuju dengan dia, antaranya Imam Ahmad bin Abi Du'at al-Mu'tazili, yang paling rapat dengan pemerintah pada waktu tu, dia antara orang yang sebut dengan direct Darah Ahmad bin Hanbal ni kami yang tanggung Maknanya kami ada bukti yang kuat Nak menunjukkan dia ni sesak ataupun tak betul Tapi dengan rahmat Allah Taala, Allah Ta'ala nak tunjukkan kasih sayang dia Allah Ta'ala selamatkan Imam Ahmad daripada hukuman tu Tapi dia tak kena teruk daripada pemerintah Dan Allah Ta'ala muliakan kewafatan Imam Ahmad bin Hanbal Yang mana kalau kita baca dalam sirah satu juta lebih hari kewafatan Imam Ahmad bin Hanbal tahun 241 Hijrah. Mana kemuliaan termasuk yang solatkan jenazahnya ialah askar yang pernah pukul dia, orang-orang yang pernah hina dia. Cuma saya nak kata bayaran yang Imam Ahmad buat terlalu berat dan terlalu mahal untuk stay di atas kebenaran. Ha, bukan benda yang mudah. Wa qala Amru berkata Amru, "Man qala annahu 'alim fa jahil." wa man qala innahu mu'min fa huwa kafir wa man qala huwa fil jannah fa huwa fin nar dia bawa satu kata-kata kata-kata seorang alim orang alim ni nama dia Amru Amru ni tak pasti siapakah Amru yang disebutkan dalam ni cuma kata-kata dia disebut man qala annahu alim fa huwa jahil siapa-siapa yang mendakwa dirinya alim maka ianya ialah orang jahil kata Amru dan sesiapa yang mengatakan dia telah beriman, maka ketahuilah dia itu ialah orang kafir. Sesiapa yang kata dia berada di syurga, ketahuilah dia itu di neraka. Kata-kata okay. dia ni taklah tepat seratus peratus. Ha, tapi dia lebih kepada tajrubah, pemerhatian dia terhadap orang-orang. Orang-orang yang boleh dabit dada kata, saya ni alim. Bila mana dia boleh dakwa dia tu alim, orang cek punya cek punya cek, ada juga yang yang jahil dari dia sebab tu kalau tengok sebahagian besar para ulama yang betul-betul yang disebut sebagai ulama Rabbani tak pernah satu perkataan yang keluar pada diri dia mengatakan dia alim. Bahkan Quran sendiri bawa cerita Nabi Musa AS ditegur oleh Allah Ta'ala bila mana umat dia tanya siapakah yang paling alim dia jawab aku. Nabi Musa AS kaum dia Bani Israel pernah tanya ada tak lagi orang yang lebih alim berbanding kamu? Wahai Nabi Musa jawab dia tak ada. Sebab tu yang dia kena, dia kena pergi belajar dengan Nabi Khidir Salam tu. Kalau kita baca hadis tu ada dalam Bukhari dan dalam Muslim. Teguran Allah Taala pada Nabi Musa. Betul jawapan Nabi Musa tu betul. Hakikatnya jawapan Nabi Musa betul. Memang Nabi ni dia paling alim di kalangan umat dia. Dalam kalangan kita ni umat Nabi Muhammad ni yang paling alim ialah Nabi Muhammad. Paling alim tak ada agama Nabi Muhammad. Jawapan Nabi Musa tu betul. Cuma Allah Ta'ala tak suka. Jawapan tu ada unsur besar diri. Allah Ta'ala tak suka. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa AS. Pergi belajar dengan Nabi Khidir. Yang lebih rendah pangkat berbanding dia. Sebab Nabi Khidir, Nabi Nabi Musa tu rasul. Pergi belajar pula ilmu yang tak penting bagi seorang Nabi. Iaitu ilmu laduni. Yang kita sebut dengan istilah di ilmu laduni. Ilmu laduni tak penting bagi Nabi Musa hakikatnya. Para ulama bincang. Ilmu nak tahu apa terjadi esok tak penting bagi seorang nabi dan rasul. Sebab ilmu yang penting bagi nabi dan rasul ni ialah ilmu syariat. Itu yang penting. Okey. Cuma Allah Taala nak nampakkan ada bab-bab ataupun ada perkara-perkara yang mu kena sedar. Apatah lagi orang yang bukan nabi, lagilah dia tak boleh mendakwa dia alim. Kemudian kata Amru, "Wa man qala innahu mu'min" fahuwa kafir siapa yang siapa-siapa yang berani kata dia telah beriman maka ketahuilah dia mungkin boleh terjerumus dalam kekafiran. Ha, maka kita ni jangan berani-berani sebut benda tu. Ha, maknanya mendakwa kita punya iman dah sempurna. Sebab tu kalau kita baca zikir pagi, zikir petang yang Nabi SAW ajar pada kita. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah. Di sana adanya raditu billahi rabbah wa bil islami dina. Ini ucapan-ucapan penyaksian. Kita ikut agama Nabi ucapan-ucapan penyaksian kita ikut agama Nabi sebab apa? nak bagi mantap dan nak bagi diri kita ni rasa kita ni tidak sempurna dan kita ni tidak ada kekuatan untuk setia atas agama melainkan dengan dengan rahmat dan pertolongan daripada Allah Ta'ala kalau Allah Ta'ala tak jadikan kita kenal agama kita tak kenal agama kita akan sesat ha, sebab tu benda yang kita kena tahu wa man qala huwa fil jannah fahuwa finna siapa-siapa yang merasa dirinya berada di syurga ketahuilah dia mungkin berkeahlian nak ke neraka juga okay. maknanya jangan rasa sedap dengan amalan amalan yang dah kita lakukan sebab tu Nabi sebutlah hadis innamal a'malu bi khawatim sesungguhnya amalan itu dinilai pada penutupnya ha, maknanya bila mana umur kita dah habis macam mana Allah Ta'ala tutup umur kita ha, itu keedah yang kita kena tahu sebab tu kita kena berdoa pada Allah Ta'ala supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri pada kita ni tutup umur kita dengan amalan yang paling terbaik, paling saleh, paling ikhlas bila mana kita dicabut nyawa. Itu antara doa para ulama. Tutupkanlah umur aku ataupun wafatkanlah aku dengan amalan yang paling terbaik, paling saleh, paling ikhlas. Itu yang kita minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa min alamati zalim. kata Ibn Rajab Al-Hanbali. عدم قبول الحق والانقياد إليه والتكبر على من يقول الحق خصوصا إن كان دونهم في أعين الناس والإصرار على الباطل خشية تفرق القلوب الناس عنهم بظهار الرجوع إلى الحق كتب إبن رجاء الحنبلي أن علامات علامات tanda tanda ilmu tak bermanfaat pada diri seseorang tu susah menerima kebenaran dan teguran dan adanya sifat takabur bila mana mendengar orang-orang membawa kebenaran khususnya orang itu ialah orang-orang yang biasa ataupun orang yang tidak ada kedudukan Ini ni antara tanda-tanda dia Ini ni antara tanda-tanda dia kalau kita tengok benda ni sangat jelas dan benda ni lah antara jelas seseorang tu ilmu tak bermanfaat pada diri dia bila mana dia ditegur maka dia tak dapat terima teguran tu dengan baik Tu utamanya benda yang ditegur tu lah benda yang betul ataupun benda yang yang ada nasnya. Sebab tu kita tengok Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab pernah ditegur oleh oleh seorang perempuan. Okay. Yang mana perempuan tu saya tak ingat nama dia. Tapi perempuan ni antara sebab turunnya surah At-Talaq. Turunnya surah uh, At-Tahrim, cerita bab zihar. Zihar. Cerita bab zihar tu. So, saya tak ingat nama nama perempuan ni. Cuma Umar Al-Khattab pernah lalu satu jalan dengan dengan PA dia dengan uh, kata apa setia usaha dia lah pembantu dia nama Al Jaru lalu perempuan tu pun yang menyebak yang perempuan sahabiah lah kita kira sahabat sahabat Nabi yang pernah turun surah at tahrim kerana dia ni dia pun tegar Umar Al Khattab yang jadi khalifah pada waktu tu ha, dia tegar kepada Umar Al Khattab wallahi ya amirul mukminin kata demi Allah wahai amirul mukminin sesungguhnya aku ni antara orang yang sempat ketika mana kamu kecil dulu zaman kamu ni budak-budak aku ni dah tua dah ha, dia kata aku pernah dengar orang-orang panggil kamu ni Umairan aku pernah dengar orang panggil kamu ni Umair Umair ni maksud dia isim tasrir lah kalau orang belajar bahasa Arab ha, dia panggil-panggil lah manja zaman zaman kecil-kecil dan aku tahu kamu lah budak yang paling gangster lebih kurang tu lah maknanya budak-budak lain takut dalam pasar ni sebab kamu ada kamu suka kejar budak-budak lain maknanya Umar ni dia backhand daripada kecil lagi. garang daripada kecil lah kita panggil. Backhand daripada kecil lagi. Okay. Dan sekarang ni kata perempuan yang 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 eh, sahabat Nabi ni, sahabiah ni. Orang dah panggil kamu Umar. Dan orang dah panggil kamu Khalifah Amirul Mu'min okay. Bertakwalah kamu kepada Allah terhadap orang-orang yang kamu kamu tanggung ataupun rakyat yang berada di bawah pemerintahan kamu. Maka pembantu Umar ni Al-Jarud ni kata dia pun respon kata-kata sahabat perempuan dia kata laqad kasarti kasirti ala amirul mukminin ya ummah kamu dimanjak cakap wahai oh, perempuan tua terhadap terhadap pemimpin maka kata Umar al-Khattab da'ha biarkanlah dia sungai suara dia pernah didengar oleh yang berada di atas tu, di atas langit kata. itu Allah taala okay. sesungguhnya suara kamu ini suara perempuan ni pernah didengar oleh oleh Tuhan yang berada di atas langit Ah ha, ni memang kata-kata umur ni. Nak ta'wil tak mau ta'wil. Dia okay. Memang umur sebut. Sesungguhnya Tuhan yang berada di atas langit. Pernah dengar kata-kata dia. Dan Quran pernah turun kerana kata-kata dia. Kerana suara dia. Maknanya dia orang hebat. Dia pernah tanya Nabi. Nabi tak sempat jawab. Wahyu turun. Maknanya dia hebat. Ada ayat Quran turun kerana soalan dia. Ha, iaitu ketika mana dia diziharkan oleh oleh suami dia. Saya tak ingat nama apa perempuan ni. Okay. Cuma Umar ni dia terima. Dia terima teguran. Dia kata, biarlah dia perempuan tua biarkan. Jangan kamu rasa dia ni mengada. Ataupun dia saja-saja ketika mana Umar lalu, ketika mana aku lalu ni. Saja nak tarik perhatian. Bukan. Ini nak tunjuk kepada kita bagaimana besarnya jiwa Umar ditegar oleh, ditegur oleh orang seperti ini. Amani Umar tidak ada masalah walaupun dia ni tidak ada nilai sangat di kalangan orang-orang pada waktu tu. Amani bukan orang yang ada kedudukan yang besar sangat okay. jadi dalam uh, perbahasan ni kata Ibn Rajab Al-Hambali وَرُبَّمَا أَظْهَرُوا بِأَلْسِنَتِهِمْ ذَمُّ أَنْفُسِهِمْ وَاَحْتِقَارُهَا عَلَى رُؤُوسِ الْأَشْحَادِ لِيَعْتَقِدَ النَّاسُ فِيهِمْ أَنَّهُمْ عِنْدَ أَنْفُسِهِمْ مُتَوَاضِعُونَ فَيَحْ فَيَمْدَحُونَ بِذَلِكَ وَهُوَ مِنْ دَقَائِقِ الْأَبْوَابِ الرِّيَاءِ كَمَا نَبَّهَ عَلَيْهِ التَّابِعُونَ فَمَنْ بَعْدَهُمْ مِنَ الْعُلَمَاءِ ويظهر منهم قبول المدح واستجلابه مما ينافي الصدق والإخلاص فإن الصادق يخاف النفاق على نفسه ويخشى على نفسه من سوء الخاتمة فهو في شغل شاغل عن قبول المدح واستحسانه okay. Jadi kata ابن tanda, -tanda orang -orang yang, yang Tadi dia sebut ilmu bermafa, ilmu tak bermanfaat bila mana ditegur oleh orang, tak boleh terima. Ni pula dia sebut antara ciri orang yang bermanfaat opposite lawan dia. Bila mana ditegur, dia boleh diterima. Dan dia tidak menjadikan kemuliaan orang muliakan dia itu sebagai peluang untuk dipuji, bukan. Kalau kita tengok orang-orang yang tidak suka dipuji, tu utamanya khusus para ulama. Mereka ini adalah orang-orang yang ikhlas. Ha, sebab tu kalau kita tengok Nabi SAW dia pun hajar pada kita ni doa yang mana riwayat tu daripada Abu Bakar As-Siddiq kalau saya tak tak tak, tak silap lah bila mana orang puji kita ni kita kena sebut beberapa kalimah kalimah ni kalau saya tak silap antara dia ada tiga kalimah tapi saya tak ingat semua Allahumma gfir fi ma la ya'lamun antara benda yang Nabi suruh kita sebut lah Ya Allah ampunkanlah aku terhadap apa yang orang tak tahu orang tak tahu kita ni orang dah uji kita orang tak tahu kita ni ada banyak problem kita ada dosanya apa semua okey Allahumma ghfirli fi ma la ya'lamun ya Allah engkau ampunkanlah aku terhadap apa yang mereka tak tahu waj'alni khairan mimma yadhunnun dan jadikanlah aku lebih baik daripada apa yang mereka sangka ha, itu antara doa bila mana orang puji kita ha, dia ada sambungan lagi tu kita boleh boleh check lah dalam mana-mana tu cuma ini antara yang saya terlintah je lah hanya yang saya sebut ni yang saya terlintas. Okey. Cuma nak beritahu boleh kita doa yang Nabi ajar ni cukup baik. Sebab Nabi nak tunjuk pada kita pertama jangan cepat termakan dengan pujian orang. Yang kedua minta adanya unsur isti'anah, minta tolong kepada Allah Taala. Ya Allah tolong aku jangan lemah bila mana orang puji. Sebab Nabi pernah larang perbuatan suka memuji dalam hadis riwayat Imam Muslim. Nabi kata alqa almadihin biturab. Lemparkanlah pasir ataupun tanah pada muka orang-orang yang suka memuji. Ha berat ni arahan ni. Ni arahan Nabi. Orang suka puji je ambil pasir lepo. Ha, tak begitu eh. Yang Nabi nak sebut sini ialah kurangkan sikap suka memuji tu. Sebab memuji ni ada keadaan dia boleh memburukkan orang yang kena puji tu melainkan puji pada tempat-tempat yang betul okay. sebab tu kalau tengok Abdullah Abu Hurairah Abu Hurairah Abu dalam bab puji ni saya ada satu cerita cerita Abu Hurairah cerita ni pun saya dah baca lama dalam siar Alam Nubala Mak Abu Hurairah Mak Abu Hurairah dia ni dah berusia dah dia dah tua Abu Hurairah pada waktu tu pun dah jadi guru dah dah jadi yang kata apa ulama dah kalau kita baca dalam sirah kan, Abu Hurairah ni bila mana dia dia dah jadi guru besar, dia dah jadi sahabat yang orang pergi ambil hadis dengan dia. Setiap sekali kuliah dia ni ataupun setiap kali dia menyampaikan majlis ilmu, tak kurang pada 700 ataupun 800 orang murid yang tetap yang duk ambil hadis dengan dia. Okey. Jadi dia jadi guru yang hebat. Dia pun kaya lah sikit pada waktu tu berbanding zaman-zaman Nabi -zaman -zaman ada. Dia kaya. Okey. Jadi dengan kedudukan dia yang besar tu, dia ada buat satu amal salih iaitu dia jaga mak dia. Mak dia yang tua ni dia jaga. Dia jaga mak dia. Mak dia dah berusia. Maknanya lebih pada 80 tahun. Mak dia berusia. Satu hari dia balik rumah dia. Dia pelihara mak dia tu di rumah dia. Mak dia kata, Ya Allah kau rahmatilah Abu Hurairah. Seperti mana dia merahmati aku. Pada usia tua. Dan aku tidak melihat pada Abu Hurairah ni. Derhaka pada aku tidak ada. Hmm. Maka Abu Hurairah ni. Sebutlah riwayat tu. Wahai ibu tambahkan lagi doa kebaikan tu. Tambahkan lagi. Aku mak dia puja Abu Hurairah ni anak yang baik, anak yang tak pernah tu. Lalu pada waktu tu ada beberapa orang anak murid dia ni dengar. Wahai uh, wahai guru ataupun wahai Abu Hurairah sebab apa kamu minta tambah? Sebab dia kata tidak ada pujian yang paling ikhlas melainkan keluar daripada mulut orang alim dan mulut daripada mak dan ayah. Mak dan ayah dan orang alim bila mana dia puji dia bukan puji mengampu. Dia puji dengan doa. Dia puji dengan doa. Sebab tu kata para ulama kalau kita nak mencari pujian, cari puji orang alim, cari puji mak dan ayah. Orang lain ni kita biar dulu. Bila mana seorang orang alim, orang yang betul-betul alim, dia boleh puji kita. Maknanya itu doa bagi kita. Bila mana mak dan ayah dia puji kita, maka itu keberkatan bagi kita. Ha, sebab mak dan ayah ni itu utamanya mak. Dia yang paling kenal anak dia. Ha, dia yang paling kenal. Maknanya dia tengok anak-anak yang ramai mana yang dia rasa dia boleh ambil manfaat banyak dan dia rasa dia lebih selamat. Dia lebih selamat. Kalau dia rasa kita menyebabkan dia lebih selamat, maka itu peluang pahala yang Tuhan nak beri. Peluang pahala yang luar biasa Tuhan nak beri. Jadi jangan kita sia, -sia ke pintu tu. Allah Ta'ala nak beri kepada kita kemuliaan demi kemuliaan. Sebab pujian daripada dua ni, orang alim dan ibu bapa dia bukan pujian mengampu, pujian yang merosakkan bukan dia pujian yang betul-betul datang daripada hati yang ikhlas dan boleh menjadi doa yang baik bagi kita. Okay. Suruhnya apa lagi yang disebutkan oleh Ibn Rajab Al-Hambali? Qala Al-Hasan Innama al-faqihu zahid fi dunya al-raghid <coughs> fi al-akhirah al-basiru bidinihi al-muwazabu ala ibadihi rabbihi wa fi Riwayat anhu qala alladhi la yahsudu min fawqih wa la yaskhar mimman dunahu ولا يأخذ على علم علمه الله أجرا وهذا الكلام الأخير قد روي معناه عن ابن عمر من قوله وأهل العلم النافع كلما ازدادوا كلما ازدادوا لله, كل لله تواضعا وخشية وانكسارا وذلا كتى الحسن الحسن سيني الى الحسن البصري رحمه الله تعالى <coughs> دي إنما الفقيه الزاهد في الدنيا الراغب في الآخرة sesungguhnya orang yang faqih ahli fiqh orang yang paling tahu halal haram ahli fiqah lah ahli fiqah ni masuk sekali muftinya orang yang boleh beri fatwa orang yang menjawab uh, isu ni halal ke haram ni orang panggil ahli fiqah okay. orang yang faqih dan zahid di dunia ialah orang yang paling rindu kepada akhirat al basiru bidinihi al muwazabu ala ibadati rabbi dia sangat-sangat melihat agamanya, yakni menjaga agamanya dan bersungguh-sungguh untuk menjaga hubungan dia dengan Tuhannya. Okay. Sebab kita kena tahu, orang yang belajar fiqh ataupun ahli fiqh, mufti ke apa, dia orang ni ialah tempat rujuk orang tanya. Amalan saya kalau saya semayang macam ni, hukum dia sah ataupun tak. Ini hijau orang fiqh. Hijau orang fiqh, orang akan tanya dia, saya simpan duit kat bank ni, hukum dia riba ke tak? Ini kerja orang fiqah. Okey Kata al Hasan Al-Basri, orang yang paling fakih di dunia ni, ialah orang fakih yang paling terbaik di dunia ni lah, dia sendiri yang paling menjaga hukum tu. Dia sendiri yang paling jaga. Orang tanya dia, bak hukum, simpan duit apa semua, dia lah yang paling bersih, yang tak simpan duit tempat riba. Ha, dia bukan orang tanya dia, tapi dia pun ada 10 simpanan van konvensional. Dia sendiri tu yang tahu halah haram. Jadi ini antara ciri-ciri. Dan orang yang menyibukkan diri, menjaga diri supaya ibadah tak buat silap. Ha, ibadah tak buat silap. Sebab tu pernah berlaku di zaman para salaf. Seorang ulama, orang mari tanya dia. Satu orang-orang biasa mari tanya dia. Apakah hukum, ataupun uh, bukan orang biasa, hamba. Hamba mari tanya dia. Yang terbaik bagi seorang tuan hamba ni ialah membebaskan hamba. Dia tanya seorang ahli ahli fekoh ni. Maka ahli fekoh tu jawab, ya. Yang terbaik ialah membebaskan hamba. Okey. Jadi dia ni hamba yang mari berjumpa dengan mufti ataupun ahli fiqh ni dia beritahu kepada orang alim ni, kamu beritahulah kepada tuan hamba aku ni supaya dia bebaskan aku. Beritahulah fadilat bebaskan hamba ke dia ni. Okey. Maka dia pun tak apa tak apa insya-Allah aku akan beritahu. Lama nak dekat dengan setahu. Barulah dia tu dibebaskan. Maknanya hamba tu dibebaskan. Dia pergi jumpa balik orang alim. Aku tunggu bukan main lama kamu nak sihat. Nasihat pada dia ni. Sebab apa lama? Kata orang alim tu dia kata, aku sendiri pun ada hamba yang tak dibebaskan lagi. Ha, jadi aku tak akan beba, aku tak akan nasihat orang lah kadang aku sendiri tak ada hamba yang aku tak bebaskan. Jadi aku bebaskan semua hamba baru aku pergi jumpa dengan tuan kamu. Ha, supaya tuan tu tak kata nasihat orang suruh bebas hamba rumah dia ada 10 hamba tak bebas lagi. Ha, jadi tu nak beritahu pada kita bagaimana kesungguhan ataupun orang fakih yang betul-betul fakih. Dia sendiri menjaga diri dia daripada tempat-tempat fitnah. Ha, sebelum dia menjaga tempat-tempat lain. Okay. Sebab tu orang benda yang kita kena tengok. Ha, antara benda yang kita kena tengok ada pada diri. Diri-diri orang orang yang alim apa semua lah. Okay. Tuan-tuan tadi kuliah sebelum saya ni. Datuk Dr. Abdul Basit. Okay. Saya pun baru habis program dengan dia di Kemaman. Lepas tu saya program ke Penang awak ke pergi tu yang suara tu apa nak ada dah hari ni ni. Nak hilang dah suara. Okey. Cuma saya ada beberapa situasi-situasi yang saya rasa yang mengajar tadi datuk tuan guru ni ialah orang yang insya-Allah kita kira dia daripada orang yang tawaduk. Okey. Dia cerita pada saya Franka awal dia dapat terima gelaran datuk daripada daripada Sultan Kelantan. Okey. Dia tanya syarat pegawai istana datang tanya. Pegawai istana datang dia tanya apa syarat nak terima datuk? Adakah datuk yang saya terima ni menyebabkan saya kena pergi ke istana? Pada hari-hari tertentu saya kena beri sumbangan pada istana. Dia kata dak ini memang kerajaan sultan nak bagi. Sultan tak nak apa-apa imbuhan. Apa. Okay. maka dia kata kalau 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 ada imbuhan saya tak mau terima. setengah-setengah orang yang terima datuk ni dia dia adalah dia kena bayar sikit ataupun dia kena pujuk-pujuk sikit sultan tu. Okey, tapi dia tak nak kata. Kalau setakat majlis rasmi Petang Balang okey, tapi kalau hari puji umur kena bagi hadiah mesti harga 5000 ke atas ni saya tak mau. Okey, saya tak mau. Okey, jadi pegawai sana kata tak ada. Yang tu tak ada. Yang tu untuk orang korporat tertentu saja mungkin ada. Ha, untuk orang agama tak ada. Okey. Lepas tu dia dapatlah darjah kebesaran apa semua daripada kerajaan Kelantan. Orang tanya pada dia. Saya saya kenal Dr. Basik daripada sekolah sekolah menengah lagi. Okay. Ha, zaman saya sekolah menengah. Zaman tu dia pakai Uh, Mitsubishi Grandis. Sekarang ni pun Mitsubishi Grandis itulah. Okey, kereta tu, okey, orang pun dah tanya dia. Datuk ni ada datuk, tak letak kelambang datuk depan depan kereta. Dia tanya orang tu, "Kalau kamu nak, kamu ambil lambang tu." Aku tak ambuh lambang tu. Okay. lambang tu aku tak ambuh. Okay. Orang tahu aku datuk, orang mitok derma banyak lagi. Ah, ha, dia tu cara dia berseloroh kan. Cuma saya tak ambuhlah kata saya. tak ambuh benda tu. Benda tu saya tak ambuh. Okey. tidak beri kesan, tidak memberi kesan. Sebelum ada pun macam itulah. Lepas ada pun macam itulah. Dan baru ni ketika mana Sultan Kelantan mangkat, Sultan Kelantan mangkat. Dia cerita ada orang istana call. Ya kata Datuk jangan bercakap tentang bab sunnah-sunnah berkabung ni jangan bercakap. Ha, sebab dia ada setengah-setengah sultan ni berkabung tak ikut sunnah lah kena tiang separuh tiang apa semua. Apa semua. Kena pakai lilit putih ni kan yang kita belajar dalam sunnah benda tu tak ada. Okey. Maka pegawai istana tu dia bukan beri ancaman cuma dia pesan. Dia kata datuk jangan bercakap lah Nanti orang istana ni bercakap Dia tarik pingat Dr. Basit ni kata Aku tak minta pingat ni dulu Mu yang nak pergi sangat Ok, okay. Mana jawapan ni tu kita tengok Ada sedikit keberanian ha, Sebab video dia yang lama Sebelum dia dapat datuk tu orang up balik ha, Video dia yang lama Larang Perkara-perkara uh, yang Bersalahan dengan sunnah ketika mana berkabung Mendera um, separuh tiang Lilik putih semua tak ada Tu zaman dia belum boleh datuk lah Orang up balik Takut-takut ada orang tanya Takut dia sebut balik Jadi istana beri Orang kata apa Larangan awal Supaya tak kena panggil apa Cuma jawapan dia tu Saya agak nampak lah Dia bukan terkesan dengan benda tu Dia kata Aku tak minta jawatan ni dulu Aku tak minta ingat dulu Kamu yang nak bagi sangat Cuma dia kata Video lama dia tak akan delete Video baru dia tak akan buat Itulah yang nak tahu Video lama tak akan delete Cuma nak beritahu Ada sikap tidak terkesan apa jadi pun tak terkesan Masya Allah itu kita boleh tengok antara contoh paling dekat lah contoh paling dekat tak terkesan kesibukan apa pun tak terkesan okay. suruhnya <coughs> apa yang disebutkan oleh Ibn Raja Al-Hambali wa fi riwayah anhu qal alladhi la yahsudu min fawqihi ولا يسخر 'ala ilmin ولا يأخذ على علم علمه الله al-kalam al-akhirah qad rawa qad ruwiya ma'nahu 'an ibn Umar min qawlihi wa ahli al-'ilm an-nafi' kullama zadadu lillahi tawadu'an wa khasyyatan wa inkisaran wa dhulla antara tanda-tanda orang-orang yang alim rabbani la yahsadu la yahsudu dia tidak ada hasad dengan orang yang lebih atas pada dia wala yasghar mimman dunahu dan dia tidak akan menghina orang bawah pada dia ni antara orang-orang yang ada ilmu dan orang-orang yang Allah Ta'ala beri kepada dia ni ilmu yang betul-betul bermanfaat sebab tu kalau tengok Abdullah bin Mubarak saya tak pasti riwayat ni kat mana tapi kita pernah dengar cerita daripada guru-guru kita Abdullah bin Mubarak ni dia orang kaya orang businessman dan kalau kita baca sirah dia dia pernah diuji muflis muflis dia meniaga-meniaga muflis okay. cuma ketika mana dia muflis tu dia dipenjara oleh pemerintah governor sebab dia tak boleh bayar hutang orang-orang yang jual barang kat dia. Maka dia pun duduk fikir. Dalam perjalanan tu dia duduk fikir. Apa benda dosa yang menyebabkan aku jatuh teruk. Sampai aku tak boleh cover balik semua pinjaman ni. Dia kata, dulu 10 tahun yang lepas aku pernah rasa tengok seorang tepi jalan tu dia orang miskin. Orang meminta-minta. Dia terlintahlah hati dia. Ya, miskin. Tu je dia terlintah. Eh, hey, dia ni miskin. Terlintah, dia terlintah. Terlintah. Okay. Cuma dia rasa itu kot mungkin sebab aku ni jatuh sampai tak boleh nak naik balik. Ambil masa lama. Okay. Jadi kita boleh tengok itu ulama' yang betul-betul boleh ingat lah apa benda yang dia buat. Okay. Dahsyat. Orang-orang dulu ni dahsyat. Setiap benda yang dia dah, dia kena tu, dia boleh ingat kat mana dosa tu yang menyebabkan dia kena. Ha, sebab apa jadi macam tu? Sebab dia orang ni jarang buat dosa. Buat dosa tu jarang. Sebab tu boleh ingat. Kesan tu boleh ingat. Macam kita ni sehari berapa kali dah kata kat orang kalau kena susah kereta rosak tepi jalan orang mana yang aku kata dia kena sebab banyak sangat kata kat orang okay. cuma nak beritahu pada kita kesan dosa memang tak boleh buat main-main lah cuma nak beritahu orang yang alin dia bukan jenis orang yang menghina dia bukan hina direct cuma terlintas dalam hati dia wala ya'khudhu 'ala 'ilmin 'allamahu Allahu ajra dan tidak mengambil upah di atas ilmu yang diajarkannya tak ambil upah sini kalau tengok perbahasan para ulama dia ada berbagai version Sebahagian ulama mengatakan orang-orang yang belajar agama, orang-orang yang mengajar ilmu agama, baik ilmu Quran, ilmu baca Quran, ilmu apa lah, hatta saya sendiri yang mengajar baca-baca kitab apa semua ni, tak boleh ambil sikit pun upah. Ha itu yang pertama, itu yang awal. Yang kedua dibahaskan oleh Al-Imam An-Nawawi yang dimasukkan ialah menetapkan harganya. Ha menetapkan harga tak boleh. Menetapkan harga tak boleh. Ha kita letak harga awal siap-siap. Okay. itu yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi ada pun yang berlaku sekarang wallahu alam tapi penetapan harga di atas ilmu yang kita sampaikan benda tu tak boleh benda tu disebut oleh imam nawawi kalau orang bagi atas dasar hadiah tu bab lain okay. cuma kalau kita tetapkan ha maknanya kalau saya nak datang sini ni bayaran-bayaran awal dia ini pula bayaran akhirnya okay. itu benda-benda yang yang merosokkan orang tu ada ulama kata tak haram tapi benda ni melazimkan jadi rosok orang tu Ha, melazimkan jadi rosak. Sebab tu kau tengok sebahagian para ulama ni cukup-cukup menjaga perkara seperti ini. Saya ingat ketika mana Syekh uh, Ali Al-Halabi pernah mari di Malaysia dua tahun lepas. Tu antara guru kami ketika di Jordan dulu. Okay. Syekh Ali Al-Halabi ni antara pantang dia dia tak suka orang baca biodata dia. Bila mana orang nak perkenalkan dia, dia orang suruh dia baca biodata ataupun orang lain baca biodata. Dia tak suka. Sebab dia saya tengok masa tu lah, like, masa tu di, di Jordan orang ada baca dia di min hayah kibar ulama sekian mentaki kita sekian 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 dia kata cukup jangan baca aku merasakan syaitan sudah mulai merosokkan aku sekarang dia kata jangan baca okey maknanya sangat luar biasa lah luar biasa benda ni setengah-setengah tempat ustaz tu sendiri kena diri kadang-kadang orang -kadang. saya ni PhD 2 dah <laughs> dia sendiri cerita okey okey maknanya kita tak boleh nak jamin benda tu kita tak boleh nak jamin hmm. sebab kita kena ingat dalam satu hadis, Nabi pernah sebut. Nabi pernah sebut dia kata, "Aku ni takut satu perkara berlaku ke atas umat aku." Ha, satu perkara berlaku atas umat aku. Maka ketanya, kalau saya tak silap Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar tanya ya Rasulullah, "Kamu takut apa? Kamu takut kami ni tak ikut ke ajaran kamu?" Maknanya Nabi ni ada satu hari tu sahabat nampak unsing lain macam Nabi. Ha, maka sahabat tanya unsing apa Rasulullah? Kamu tak percaya ke kami ni akan mengembangkan agama? akan kembangkan agama kamu. Maka kata kata Nabi SAW, Naam, bahkan aku bimbang benda tu. Aku bimbang takut kamu semua ni, para sahabat, sampai satu masa kamu akan, kamu akan tertipu dengan perasaan dalam diri sendiri. Kemudian Nabi sebutlah satu hadith, Innal, innal qulubah, sesungguhnya hati manusia ni, Baina asabi'ain min asabi'illah. Ianya berada di antara dua jari daripada jari-jari Allah Ta'ala yuqallibu kaifa Dia yang akan membalikkan kamu kepada arah mana yang dia nak. Ha, cuma kita boleh faham daripada hadis ni, nabi ni dia bimbang terhadap tak sahabat, takut sahabat niat tak elok menyampaikan agama. Ha, kalau Nabi boleh bimbang pada sahabat Sahabat yang Nabi dah jamin Nabi jamin dengan macam-macam pada sahabat ni Jamin syurga pun ada Jamin macam-macam Kita yang tak dijamin oleh Nabi dengan syurganya Tak jamin apa-apa Adakah kita rasa kita lebih boleh jaga diri kita tak akan riak tak akan rasa bangga diri dengan ilmu yang Tuhan beri pada kita kalau nabi bimbang pada sahabat nabi lebih bimbang terhadap umat dia lagi ha jadi ini benda yang dibimbangi bukan nabi larang kita menuntut ilmu tapi nabi bimbang nabi bimbang sebab kebanyakan rosaknya ahli ilmu ialah kerana benda ni kerosakan yang tidak diduga sebab dia rasa dirinya dirinya tak rosak qala ba'du salaf berkata sebahagian salaf yang bagi lil alim an yadh'a at-turab 'ala ra'sih tawadu'an li rabbih maka seharusnya bagi orang alim itu meletakkan pasir di atas kepalanya sebagai tanda tawadhu'. Ha ni bukan makna katanya orang alim memang kena bawa pasir tak atas kepala dak. Cuma nak tunjuk pada kita orang alim lah yang paling tawadhu' berbanding orang-orang yang diajar. Paling tawadhu'. Yang paling ingatkan mati lah orang alim. Dia dok cerita kat orang ingat mati ingat mati dia tu sendiri berurusan dengan dunia macam tak ingat mati ada sebahagian orang-orang tertentu dia alim dia dia buat bisnes macam dia tak ingat mati dia cari kekayaan macam dia tak ingat mati ha, ni antara bentuk-bentuk teguran ha, ni antara bentuk-bentuk teguran sebab tu kalau kita tengok lah di Kelantan ni di Kelantan dia ada satu tempat kalau saya tak silap bacok ke mana wallahualam. Alam Tok Seleho kalau tuan-tuan pernah baca Tok Seleho ni Tok Seleho ni dia tarikat lah isu dia dengan tarekat tu kita letak tepi dulu okay. tapi dia juga antara orang alim dan dia juga antara orang yang diperintahkan oleh sultan untuk mengajar di kawasan tu untuk kekang fahaman buddha kawasan tu orang wasi yang amat okay. cuma Tok Selehok ni antara orang yang ada satu amalan khusus dia dia suka suluk suluk okay. suluk ni duduk dalam satu kawasan sempit fikir ha, amalan tu dia tak tak mari pada Nabi pun. Cuma nak sebutnya dia buat tu sebab nak jaga diri. Ha, jadi dia ada buat rumah ni dekat dengan kawasan perkuburan. Masjid yang dia pengajar dekat kawasan perkuburan. Dia ada satu lubang yang dia buat macam pintu lah, untuk dia masuk lah tu. Sampai sekarang ni pun ada. Kalau tuan-tuan pergi dalam satu masjid tu, Masjid, masjid Tok Selehor panggil di Kelantan. Ada kawasan kubur situ. Memang orang masjid jaga kunci bilik suluk Tok Selehor tu. Dulu dibuka untuk ziarah dibuka untuk ziarah. Sekarang ni dikunci sebab apa? Sebab orang igat, orang tangkap, orang isak dadah lah tu. Ha, tak jadi tempat suluk lah, jadi tempat isak dadah lah dah. Okay. Cuma nak beritahu itu tempat tempat orang alim dulu sebenarnya. Okey. Cuma nak beritahu sampai tahap tu sebahagian. Ha, sebab tu kalau tengok ada sebahagian Bahkan zaman Imam Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad pernah berjumpa dengan seorang orang alim Dia kata aku melihat orang alim ni Dia simpan keranda dan Kain kapan rumah dia Sehingga Imam Ahmad tanya kamu ni tukang mandi mayat ke? Dia kata tak aku bukan tukang mandi mayat. Okey. Cuma bila mana aku balik aku tengok kanda dan aku tengok kain kafan mengingatkan aku tentang kematian. Itu cara dia, cara dia. Tapi dia tak pernah ajar pada anak murid dia. Okey, siapa-siapa nak ingat Tuhan lebih buat macam aku, dia tak pernah ajar. Ha, jadi kita tak kata amalan tu salah. Dia tu pun tak sandar pada Nabi. Cuma dia rasa dia lebih ingat Tuhan dengan cara tu. Ha, dia tak ajar dia bukan macam setengah-setengah geng-geng tarikat yang dia ajar pun ha. kalau kamu nak dekat diri dengan Allah Ta'ala kena kubur diri hidup-hidup dua hari ha. itu yang dia ajar untuk, untuk uh, kata apa jadikan hati lebih tawadak dan semedak dia tak ajar cuma dia memilih cara tu dan dia tak pernah sandar pada Nabi pun amalan tu okay. jadi yang ni Imam Ahmad tak boleh respon apa-apa pun ha. cuma Imam Ahmad tengok dia daripada orang yang orang yang baik orang yang saleh maknanya orang yang takut kepada kepada kematian <applause> ومن علامات العلم النافع انه يدل صاحبه على الحرب من الدنيا واعظمها الرياسه والشهره والمدح فالتباعد عن ذلك والاجتهاد في مجانبته من علامات العلم النافع فان وقع شيء من ذلك من غير قصد واختيار كان صاحبه في خوف شديد من عاقبته بحيث انه يخشى ان يكون مكرا واستدراجا kama kana imam Ahmad ia dhalika 'ala nafsihi 'inda عند اشتهار اسمه ba'da sayyatihi. Okay. Antara alamat-alamat ilmu yang bermanfaat, sesungguhnya orang itu akan memerangi kesenangan hidup di dunia. Memerangi sini maksud dia apa? Tak terkesan dengan hidup di dunia, tak terkesan. Ah ha, bukan maknanya, maknanya dia tolak semua. Tapi dia tak terkesan dia banyak guna sirah Imam Ahmad. Sebab Imam Ahmad ni antara orang yang kita nampak berkumpul pada diri Imam Ahmad ni ilmu yang banyak. Ilmu fiqh pun ada. Ilmu hadis pun ada. Ilmu tasawuf pun ada pada diri Imam Ahmad. Sebab tu Imam Ahmad orang pernah tanya pada dia. Dalam banyak-banyak hadis Nabi, hadis yang mana paling beri kesan pada kamu? Dia pun jawab, aku ingat satu hadis Nabi-Nabi sebut Al-Bazazatu Minal Iman. Dia berperwatakan selekeh itu daripada imam. Itu oh, yang paling dia dia terasa bagi diri dia. Al-Badzah masuk dia selekeh lah. Selekeh ni maknanya pakai tak kemas sangat apa-apa semua. Ha, tapi dia bukan maknanya dia satu suruhan. Cuma Nabi Nabi macam beritahu ada sebahagian orang dia seperti itu. Sebab tu Imam Ahmad bin Hanbal tengok dia antara orang yang tak kisah sangat pakaian dia apa-apa semua. Pakai bersih tapi tidak ada unsur aksesori terlebih lebih ada. Ha, uh, maknanya taklah pakai kemah sangat apa semua nak pakai cincin siapa lima enam jari tak ada. Nak pakai serban mahal, nak pakai material jubah yang mahal tak ada. Tapi kita kena tahu dalam empat orang imam ni Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Yang paling zuhur Imam Ahmad. Yang paling mewah sekali ialah Imam Malik. Imam Malik paling mewah. Sebab tu kata anak dia saya tak ingat nama anak Imam Malik ni. Anak dia kata ketika mana wafatnya ayah aku, aku menyusun kasut ayah aku 500 pasang dia. Kasut dia 500 pasang. Imam Ahmad memang orang yang smart. Ha, tapi smartnya Imam Ahmad tu tak menyebabkan dia rasa tinggi diri tak. Cuma Imam Ahmad ni kalau dia berjalan nak pergi mengajar dia, dia tak pakai selipar. Orang tanya dia sebab apa? Sebab dalam bumi Madinah ni ada jasad Nabi. Dan dalam riwayat menunjukkan dia tidak pernah menunggang kuda dalam tanah haram. Tak pernah. Ha, sebab dia kata bumi Nabi ni ataupun uh, bumi Madinah ni ada jasad Nabi ha, tapi dia taklah kempen orang jangan naik kuda belaka cuma dia pilih untuk seperti tu tapi Imam Ahmad memang orang yang smart orang yang smart dia pakai kalau pakai pakaian-pakaian yang putih bersih apa-apa semua itu seperti mana yang dinakalkan oleh Imam Ahmad dinakalkan oleh Imam Syafi'i sendiri perwatakan Imam Ahmad bin biasa bau wangian dia apa-apa semua okay. mewah lah orang yang mewah dan dia memang orang yang kaya rumah dia pun besar apa-apa semua tapi itu tidak menyebabkan imam imam Malik Imam Malik Imam Malik ni jadi orang yang orang kata apa orang yang sombong semua semoda berbeza dengan Imam Ahmad bin Hanbal ha, dia lebih berperwatakan selekeh lebih selekeh ha, tapi selekeh tu dia tak dia tak katalah cara nak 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 nampak lebih tawaduk mesti selekeh dia tak kata cuma orang tanya dia orang tanya dia dalam banyak hari Nabi yang mana paling terkesan dia sebut hadis tu Al-bazazatu minal iman Maknanya Berperwatakan seleki Hadis ni memang disukai oleh sebahagian golongan tasawuf tertentu lah ha, Maknanya pakai pakaian yang Menyebabkan tak rasa bangga diri ha, Tak rasa bangga diri Macam kita tengok orang-orang yang belajar di pondok lah ha, Pakaian yang lebih Humble Maknanya pakai kain ha, tapi dia, dia, macam dah jadi satu satu disiplin lah. Sebab saya pun pernah belajar di pondok Dia macam ada setengah-setengah dia tok guru tak pernah kata pun. Senior yang kata. Kita pernah duduk di pondok masa tumbuh agak lama sebelum belajar di Jordan tu. Senior yang tua dah tu, umur 30 lebih dah. Kat 40 dah. Okey. Dia kata orang duduk pondok ni tak boleh pakai seluar. Seluar tak boleh pakai, nak pakai belekat je. Ha, dia macam dah jadi satu orang kata apa? Uniform macam satu benda wajib dah. Ha, masa tu saya macam tak boleh terima kata-kata dia tu. Apa benda kaitan pakai kain lebih halim berbanding pakai seluar. Tak ada kaitan pun. Lepas tu kita tengok sebahagian student-student pondok ni lebih suka botokkan ke kepala dia. Ha, kita tak suka botokkan ke kepala kita ni. Kita kurang suka. Okay, jadi kita memang mengelak sikit dalam bab-bab ni ni. Okay. Cuma saya dok fikir, lepas pada kita habis belajar kita dok fikir mana dekat mana amalan yang kata botok kepala lebih kepada tawaduk ni. Saya dok cek-cek antara sahabat yang suka botokkan ke kepala ni saya nak Ali, Ali bin Abi Talib. Dia suka botokkan ke kepala. Dan orang pun dah tanya sebab apa suka botokkan ke kepala? dia kata sebab aku memusuhi dia ketika mana aku berhadas bila mana aku nak mandi wajib pun semua aku sesusah dengan rambut yang panjang ni jadi aku botok kan selalu tapi dia sendiri tak pernah kempen orang untuk botok kan kepala tak pernah okay. sebab dalam hadis Nabi SAW ni pernah sikat rambut jadi Nabi orang yang ada rambut Nabi pernah sikat rambut okay. dan Nabi ni kalau dia botok pun ketika mana umrah dan haji tahlur tu saja. itu je tempat yang Nabi suruh kita botok bagi orang lelaki lebih pada tu tak ada. Ha, lebih pada tu tak Jadi orang yang nak membotokkan diri dengan alasan nak menjadikan lebih ingat Tuhan, nak sandar pada Nabi tak boleh. Sebab Nabi tidak mendekatkan diri, tidak mentawadukkan diri dengan botok kepala. Tak ada. Yang ada ni, Buddha, kan, sami dia, semua botok puan pun botok, lelaki pun botok. Sebab dia rasa itu lebih, lebih tawaduk diri dia. Hmm, ha, itu tak ada. Tak ada sandaran pada Islam. Ha, tak ada sandaran. Sebab saya ingat ada orang tanya satu soalan. Saya tak ingat siapa yang cakap muh pada waktu tu. Adakah uh, orang Islam dengan orang Buddha ni ada persamaan? Nak tawaduk kena botok. Mungkin dia tengok budak-budak pondok botok. Sebab di Kelantan ni pondok pun ada. Kuih Buddha pun ada. Jadi orang tengok belaka dua-dua situasi tu. Ha, uh, dia kata, tengok Tok Sami pun botok, orang ngaji pondok pun botok. Memang begini ke? tak apa orang tak ada kena mengena pun sebenarnya tak ada kena mengena okay. cuma ada orang dia pilih ke arah tu dia pilih ha, tapi kita tak bolehlah kata orang yang botak lebih suci jiwa berbanding orang ada rambut tak boleh ha, itu bukan ukuran dia ataupun orang yang pakai kopiah lebih suci jiwa berbanding tak pakai kopiah lagi tak boleh ha, ini benda yang kita kena faham cuma cara nak jaga jiwa tu dia orang orang ni dia pilih macam-macam kaedah dia pilih untuk pakai pakaian yang sederhana dia pilih untuk lebih kata apa lebih sederhana lah diri tapi benda tu bukan kewajipan dalam agama sebab para sahabat ada juga yang pakaiannya yang semak apa pun semua nabi sendiri bawa pakaian semak nabi lah yang paling tawaduk nabi yang ada rambut nabi paling tawaduk berbanding semua orang itu benda keadaan yang yang kita tak, kena tahu wa min alamatil ilmin nafi' dan di antara tanda ilmu bermanfaat annasahibahu la yadda'il ilma wala yafkhar bihi ala ahadin dan antara tanda-tanda ilmu yang bermanfaat ialah seseorang itu tidak mendakwa ilmu itu dialah kemuncaknya dan dia juga tidak tidak berbangga dengan ilmu sebab itu dalam surah Yusuf Allah Taala sebut wa fawqa kulli dhi ilmin alim di atas tiap orang alim ada lagi yang lebih alim ha, itu kaedah dia di, di atas dia orang alim akan ada lagi orang yang lebih alim sebab tu tuan-tuan tengok tuan-tuan jumpa orang alim kita akan jumpa dengan orang yang lebih alim lagi dan lebih alim dan lebih alim lagi itu benda yang kita kena tahu itu susunan alam dan lumrah alam yang Allah Ta'ala dah siapkan kepada kepada kita supaya yang alim itu merasa dirinya berada pada pada makam hamba orang alim itu sendiri supaya dia tak rasa dia ni paling alim dia jadi naik perasaan riaknya apa, -apa semua bila dia berjumpa dengan orang-orang yang orang-orang yang alim <coughs> tu ke benda-benda yang berkaitan dengan ba alamat ilmu allazi la yanfa wa ilmu allazi yanfa wa amma min wa amma man 'allamahu ghairu wa amma man 'ilmuhu ghairu nafi' fa laysa lahu shughlun siwa at-takabbur bi 'ilmihi 'ala an-nas wa idhharu fadli 'ilmihi 'alayhim wa nasabatuhum wa nasabtuhum ila al okay. dia juga sebut sini antara ilmu yang tak bermanfaat ialah seseorang itu sibuk takabur memberitahu ilmunya kepada orang Ini antara tanda-tanda tanda-tanda Ibn Rajab beritahu antara tanda ilmu tak bermanfaat ialah orang tu dia sibuk beritahu tentang diri dia dalam dalam penyampaian ilmu dia kita akan jumpa orang-orang seperti ini bila mana ada satu isu pun semua nak tunjuk dia hebat dia pun cerita saya berguru dengan orang ni orang ni orang ni mula-mula dia pelakai orang tu orang ni tak tahu apa orang ni, ni tak belajar ilmu usul semua lepas tu dia, pun cerita diri dia saya belajar begini saya belajar begini saya belajar dengan tok guru oh, ni sanak dia begini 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 itu kata Ibn Raja Amali tanda-tanda ilmu tak bermanfaat pada diri dia dia boleh sebut dia boleh sebut okay. Dan dia boleh cerita Tuk guru saya ni begini. Saya belajar dengan guru saya begini. Sanak saya dalam bab ni begini. Sanak saya dalam bab begini. Itu antara tanda-tanda awal. Tanda-tanda awal ilmu itu. Dan itu kata Ibn Rajab, "Wa nasabtuhum ila Dan kami menasabkan dia kepada kejahilan. Maknanya tidak ada ilmu pada orangnya seperti ini watang kusuhum li yartafi bi zalika alaihim wa hadha min wa dan kata Ibnu Rajab Hambali inilah antara seburuk-buruk syiri seburuk-buruk ciri ha kita tengok bila mana berlaku uh, apa benda ni isu Dr Zakir naik dulu ada orang kritik ada orang kak video orang ni kak video orang ni ada setengah-setengah kita tengok yang kritik Dr Zakir naik ni mula-mula dia kritik dia kritik begini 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 dia cerita Polis pun tak setuju dengan Dr. Zakir Naik. Last kali dia cerita dia belajar untuk guru ni. Dia belajar untuk guru ni. Dia nak tunjuk dia tu lebih tinggi level pada Zakir Naik. Ha, saya belajar untuk guru ni. Belah-belah tahun saya duduk dengan untuk guru ni. Untuk guru ni duduk di Mekah belah-belah tahun. Okay. Jadi ini antara tanda-tanda dan seburuk-buruk. Tidak dibalas dengan hujah. Tapi dibalas dengan benda seperti tu. Ha, tujuannya nak suruh orang nampak. Audien dia nampak dia lagi besar dan lagi hebat. Ha, itu bukan ciri yang terbaik. Sebab tu kalau tengok. Ibn Rajab Hanbali, dia tulis benda ni Dia tulis kitab ni, ni Iaitu kitab Fadlu Ilmi Salah Ala Ilmi al Ketika mana Tersebarnya kumpulan-kumpulan Sufi yang menyeleweng pada waktu tu ha, Antara cara Kumpulan sufi dia nak attack orang yang Tegur dia, ataupun orang yang beritahu Amalan yang tak betul, ialah dengan dia beritahu Guru kami ni begini, begini, begini Kami ni guru dengan guru macam ni Guru kami ni yakazah dengan Nabi Beberapa kali sehari, ha, itu antara benda yang dia sebut Antara benda yang selalu disebut okay. Ini antara benda-benda yang kita kena tahulah. Antara sebab ditulisnya tulisan ni. Kalau tengok uh, Talbis Iblis lagi lagi hebat lah. Talbis Iblis yang dituliskan Ibn Jauzi juga antara benda yang sama. Ha, uh, iaitu ketika mana zaman tu intisharul bidak wal khurafat wal asatir katanya uh, apa benda ni Ibn Jauzi. Dan Ibn Jauzi telah dirak tulisan dia Talbis Iblis ni. Oleh seorang tokoh sufi yang bermazhab syafi'i. Siapa-siapa yang baca Muqaddimah Talbis Iblis ni ibnu Jauzi tulis benda tu. Ha, mana ibnu Jauzi kata dia telah mengkritik aku dengan tulis sebuah kitab nama dia Talfis Iblis. Ha, Ibn Jauzi tulis Talbis Iblis. Belit tang syaitan, dia pula tulis Talfis Iblis ala Salihin. Iaitu tidak bolehnya syaitan itu menipu daya atas orang-orang saleh. Maksudnya dia dakwa dia tu orang saleh dia ada awal dia tu kumpulan ni, kumpulan orang soleh. Maknanya tarekat dia orang ni tarekat yang syaitan confirm tak ganggu. Ha, dia tu dia. Tapi kata Ibnu Jazzi aku tidak melihat poinnya melainkan melainkan orang kata apa? sentimen semata-mata yang dia tulis dalam buku tu. Tapi buku tu saya tak pasti popular tak popular. Talfiz Iblis saya tak jumpa buku tu diterjemah ke dak ataupun dicetak ke dak. Tapi yang lakunya orang dok baca hari ni ialah Talbis Iblis ni lah. Talfiz Iblis orang tak baca saya tak pasti buku ni ada tak para ulama buat uh, tahqiq ke apa semua saya tak jumpa tapi memang Ibnu Jauzi sebut dengan jelas kalau siapa-siapa yang baca terjemahan pustaka Imam Syafi'i memang dia sebut dengan jelas pada mukaddimah tu kitab talfis iblis lah kitab rak terhadap talbis iblis rak atas emosi ha, bukan rak dengan ilmu bukan rak dengan apa jadi itu benda yang dibayar oleh Ibnu Jauzi sebab kita tahu Ibnu Jauzi ni dia bukan ulama yang ulama yang keras dia juga ulama yang ulama yang lembut jiwanya dan kita boleh kata dia juga tokoh ulama sufi sebenarnya Ibnu Jauzi sebab Ibnu Jauzi ni dikira sebagai waizul ulama ulama yang pandai beri nasihat sekali dia beri nasihat 10 ribu 15 ribu orang mana kita ibaratkan dia ni macam Zaki naik lah di zaman sekarang ni ramai orang dengar kuliah dia ramai orang nak menangis orang rasa kerah hati orang pergi ke kuliah dia dan kita tengok Ibnu Jauzi dia pernah sebutkan satu kata-kata yang tunjuk dia ni tinggi tawaduk dia dia sebut pada audien dia dia kata sekiranya kamu tidak berjumpa dengan aku dalam syurga maka beritahu pada Allah Ta'ala bahawasanya kamu pernah diingatkan tentang syurga oleh Ibnu Jauzi kemuncak tawaduk kemuncak tawaduk luar biasa kita tengok ha, sebab ada sebahagian orang dia nampak Ibnu Jauzi ni menyeleweng pada kitab tak lebih eh? sehingga dia rupakan kitab-kitab lain Ibnu Jauzi Ibnu Jauzi banyak lagi kitab-kitab dia yang bersifat tazkiyatun nafsi apa semua yang dia kritik orang satu ni ya. Eh? yang dikritik Yang lain tu semua dia sebut buat penyucian jiwa apa-apa semua Ibnu Jauzi. Bahkan dia pernah ringkaskan Ihya Ulumuddin. Ha sini saya saya ada kuliah Minhajul Qasidin. Ha, dia ada dua, Mukhtasar Minhajul Qasidin dengan Minhajul Qasidin. Mukhtasar tu Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Dia 100 tahun 200 tahun lebih lewat pada Ibnu Ibnu Jauzi. Ha, jadi daripada Ihya Ulumuddin uh, Minhajul qasidin baru jadi mukhtasar Minhajul qasidin dia ringkaskan ha, cuma dia beri kepada kitab Ihya Ulumuddin dia buang riwayat-riwayat yang bermasalah ha, cuma dia bawa dia, dia angkat nilai kitab Ihya Ulumuddin mana kita boleh tengok dia tulis kitab tu dalam keadaan dia nak didik orang terhadap ilmu tazkiyatun nafsi itu sendiri okey wa ahlul ilmi nafi' ala didd hadza yusiuna وَيُحْسِنُونَ bi anfusihim wa yuhsinuna dhann bi man salafa min al ulama' ويقررون بقلوبهم وانفسهم بفضل من سلف عليهم وبعجزهم عن بلوغ مراتبهم مراتبتهم والوصول اليها او متقاربتها وما احسن قول ابي حنيفه وقد سئل عن علقمه الاسود ايهما افضل فقال وما نحن باحلي ما نذكرهم فكيف نفضل بينهم okay. sekarang ini dia bawa satu riwayat terakhir sebagai Dia bawa satu riwayat. Dia kata, semua-semua yang buruk itu ialah daripada tanda-tanda ilmu yang tak bermanfaat. Dan antara tanda orang yang bermanfaat, mereka sendiri tidak mengetahui diri dia itu di mana. Dia bawa satu cerita. Cerita seorang lelaki, nama dia Al-Qamah Al-Aswad. Al-Qamah Al-Aswad. Okay. Al-Qamah Al-Aswad, mari tanya pada Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah bin Nu'man. Okay. Tentang satu kerudukan orang, orang alim. Maksudnya orang mai tanya dia. Orang mai tanya Al-Qam al, al Aswad mai tanya Abu Hanifah, wahai Abu Hanifah, kamu dengan dia ni ayyuhuma afdal? Kamu dengan seorang lagi orang alim ni, yang mana lebih afdal? Jawab Abu Hanifah, wallahi ma nahnu bi ahli ma nadhkuruhum. Demi Allah, aku bukan ahli terhadap apa yang kamu tanya. Macam mana aku nak melebihkan antara satu antara keduanya? Maknanya dia tak jawab. Dia tak jawab akulah alim lagi daripada dia kot dia tak jawab ataupun dia lagi yang alim sebab apa? sebab setengah orang kata tengok bila mana orang mai tanya dia ustaz ni dengan ustaz ni mana lebih alim contoh orang, orang, banding aku ustaz tu kata ustaz tu lah lebih alim contoh orang tanya saja ustaz dengan doktor basik mana lebih alim memang kita kata, -kata doktor basik lah ya. cuma Abu Hanifah ni dia tak jawab juga kawan tu alim sebab dia takut jawapan dia akan merosokkan orang alim tu juga ha, dia takut takut kawan ni sampaikan dia kata Abu Hanifah puji kamu betul-betul ha, takut dia kata dia pun jadi kembang tengok Abu Hanifah puji kalau pujian tu face to face tak apa kalau pujian ni disampaikan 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 kadang-kadang boleh merosokkan juga kalau pujian face to face tak apa ha, sebab tu para ulama kalau dia nak memuji dia lebih suka kaedah doa lebih suka kaedah doa semoga Allah Ta'ala berkati ustaz ni sekian-sekian itu lebih baik Berbanding kita angkat di dia memang alim dia memang tahu apa semua sebab takut dia pun jadi rosak dengan kata-kata kita ha ini kita boleh tengok akhlak orang yang ilmu betul-betul bermanfaat pada pada diri dia okay. jadi alhamdulillah selesai kita untuk bab uh, alamatul ilmi alladhi la yanfa okay. jadi saya tinggalkan satu bab jelah lagi yang terakhir untuk bulan depan insya-Allah makanatus salaf wa ma'rifatu qadrihim dan saya rasa kita berpada situ ialah kuh, Untuk petang ni Semoga Allah Ta'ala beri pada kita Rahmat dan juga barakah InsyaAllah kita akan berjumpa Pada kali yang akan datang Sebelum tutup mungkin ada Soalan yang nak diajukan <tuh> berbangga dengan sanak ya. Ah. ok ok Okey. Okey, bab maknanya kita berbangga-bangga dengan sanak ah, lebih kurang soalan ni. Okey. Sanak kau tengok Sanat ni kalau kita tengok Kalau kita tengok uh, Orang pernah tanya kepada Syekh Al-Albani Rahimahullah Ta'ala Orang pernah tanya kepada dia lah Ni saya dapat daripada guru-guru kita Yang juga anak murid dia Anak murid dia Orang kata apa Beritahu kepada Syekh Al-Albani ni Buatlah satu majlis Bacaan kitab bersanat uh, Macam sebab kita lah Arba'i Nawawi Hadith 40 bersanat okay. Maka jawab uh, Syekh Al-Albani Apa kepentingan sanat tu Kalau aku beri pada kamu kita semua ni ada keahlian dak jadi ahli hadis dia tanya kalau sanak tu disandarkan pada kita hadis tu mungkin boleh jatuh palsu kot. dengan kita ni makan Halah haram pun tak tahu semayang pun lewat waktu semua cuma dia kata tak penting sanak untuk kita just kita tahu keaslian ilmu tu mari pada contoh sekarang ni orang dok bercakap tentang sanak Quran apa semua biasanya sanak Quran lah sebab kita jual pula sanak Quran <tuh>, okay. yang saya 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 baca tentang bab ni kita tak boleh sebenarnya kita boleh belajar Quran bersanak tapi tak boleh guna alasan sanak tu nak tunjuk bacaan Quran kita lebih excellent berbanding orang lain tak sebab bacaan Quran ni dia bukan hak individu dia bukan hak individu ha. cuma kita tu sendiri nak belajar kesungguhan para ulama menjaga riwayat kita pun belajarlah sampai dapat sanak tu je okey adapun kita bila mana kita dapat sanak kita pun persoal kamu belajar Quran ni ada sanak ada ha, tu tak boleh ni masuk nabak yang kita bincang kita sudah berbangga-bangga dengan sanak sedangkan para ulama terdahulu dia tak berbangga dengan sanak tujuan dia cari sanak ialah tujuan dia untuk untuk tahu kesahihan ilmu saja ha, bukan dia nak tunjuk turuk dia banyak ataupun jalan riwayat dia banyak bukan okay. jadi perbuatan sebut benda tu boleh masuk dalam bab yang kita bincang ni iaitu ilmu jadi tak bermanfaat ha, sebab kita sebut tu kita dah ada rasa kita lebih berbanding orang yang tak ada sanak Ha, kalau setakat kita nak beritahu, saya belajar Quran bersanak. Ha, cuma saya nak sahihkan bacaan saya je. Okay. Bukan saya nak rasa saya lebih lagi ada sanak berbanding orang yang tak ada sanak. Tak. Dia tak ada syarat. Eh. Bacaan Quran kita diterima walaupun kita belajar tak ada sanak. Diterima. Ha, nah, sebab ni juga antara benda. Zaman saya belajar dulu antara benda yang yang jadi masalah, belajar-belajar timur tengah ni dia kejar cari sanak Bahkan Ibnu Jauzi dia tulis dalam kitab dia Talbih Iblis terhadap ilmu hadis dan juga uh, ahli Quran. Kerja cari sana, cari sana nak tunjuk kasratit turuq banyaknya jalan. Dalam masa yang sama kamu tak dapat ambil manfaat daripada ilmu yang kamu belajar. Mak sebagai orang buat daurah sana Syama'il Muhammadiyah contoh kita baca daripada pagi sampai kota sampai dua hari. Dah kali dapatlah siji sana. Apa benda yang ada dalam Syama'il Muhammadiyah dia tak faham. Pun. Okay, dia tak faham. Sebab saya sendiri, saya pernah berada dalam majlis baca sanak ni. Eh, tahun satu, tahun dua saya belajar dan saya pergi majlis baca sanak Syamai Muhammadiyah. Tak faham pun. Kita dengar syekh baca, syekh baca gedung-gedung gedung sampai habis. Lepas tu dia pun ujiz tu aku pun beri ijazah sanak. Kita pun sain, dia pun sain. Kita balik macam saya ni nak kuliah Syamai Muhammadiyah ada sanak. Tapi kita tak faham apa benda isi. Last sekali kena buka syarah balik, oh semua. Tak ada fungsi kau. Benda tu tak ada fungsi. Okay. Cuma sekadar nak tahu kesungguhan para ulama' tu tak apa. Nak berbangga jangan. Okey, kalau kita guna sebagai untuk nak tunjuk saya lebih baik daripada kamu maka itu masuk nampak ni. Ya, tapi setakat nak tahu kesungguhan para ulama ataupun nak tengok kita punya silsilah benda tu tak ada masalah. Wallahu alam. <coughs> hmm. Aha. Ah. Ha. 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 Tu ni macam Saya ajar, Nabi ajar. Okay. Okay. Dia begini adalah bab ni kalau kita tengok, adalah perbahasan hadis maudhu'. Hatta dalam kitab Tadribul Rawi Imam Suyuti, dia sebut antara sebab hadis maudhu' dipanggil dengan hadis maudhu' sebab ada sanad ha? ha, sebab ada sanad. Okey. Sanad ni kadang-kadang di disalah guna oleh sebahagian orang untuk menampakkan ilmu tu asli pada Nabi ha, itu antara masalah so, sebab tu kalau orang tu dia guna benda ni maknanya dia cuba nak mengelabui orang supaya orang nampak ilmu ni mai pada Nabi okay. sebab tu kalau tengok sebab apa hadis mauduk dipanggil hadis mauduk juga. sebab adanya orang reka sanat pada hadis ni ada orang reka sanat pada hadis ni ha, sebab tu kalau sebahagian orang mungkin dia fikir Nama dah hadis maudhu. Tak payah panggil hadis lah apa. Atau ah, isu sebab ulama sebut dia hadis sebab wujudnya riwayat sanak pada pada riwayat-riwayat seperti itu. Okay. Sebab tu orang yang mendakwa sanak pada zaman ni, dia bukan lesen nak kata benda tu betul. Dia perlu kepada tahkik. Perlu di dikaji dulu sanak dia tu. Walaupun dia boleh tunjuk satu sampai ke habis. Sebab kalau kita tengok, kita usul kafi oleh syiah. Ni kita hadis syiah. Sanak dia lagi panjang oleh sahih Bukhari. Lagi panjang dan dia pun mendakwa daripada Nabi kot. ya. itu antara kita kata ada sanak belum tentu lagi okay. melainkan berkeahlian lah sanak betul-betul berkeahlian betul-betul bermaknanya belajar ilmu rijalnya belajar ilmu jarah wa ta'dilnya apa semua ha. jadi orang yang kata tu memang betul-betul untuk zaman kita ni tak boleh terima ulat-ulat tak boleh terima ulat-ulat okay. melainkan dia boleh cerita Okey, guru saya begini dia ada sanak kalau guru dia yang masyur tak apa Guru je yang masuk Tak kira ke zikir ke Quran ke Hadis ke Kitab ke Tak boleh eh? Benda tu Perlukan kepada Penelitian Yang jadi masalah gini Hal-hal sanak ni Dia berlega Di kalangan masyarakat awam Masyarakat awam Dengan Pengetahuan dia tu Tak sesuai lagi Untuk dia tahu Bak sanak Tapi sibuk dah tahu Bak sanak Itu yang menyebabkan Orang kita jadi pening Saya belajar ada sanak Untuk kita tak penting Orang ada sanak sebenarnya untuk kita ni ha. tapi ada setengah-setengah orang dia kata dok kita kena belajar ada sana itulah sebab kita jadi kelabu tu ha. sebab kita nampak ada satu nilai tambah bagi ada sana sedangkan benda tu tak penting belum sampai waktu untuk kita mengaji buat sana pun sebenarnya okay. macam saya sebut tadi lah bila mana kita tahu kita contoh kita ada sana hadith 40 adakah kita habis daurah tu, kita akan gecek ok sanak ni mana-mana kita nak pergi check dalam kitab Rijal kitab Rijal ni, kitab Rijal ni, adakah sanak ni kita tak akan check sebab kita tak belajar ilmu Rijal tu pun okay. ha, jadi dia hanya kadang-kadang digunakan oleh sebahagian orang sebagai taktik untuk tunjuk benda tu lebih asah lebih baik berbanding orang lain kalau betul-betul tak apa kalau betul-betul amanah tapi setakat pengalaman saya lah guru-guru yang betul-betul dalam ilmu hadis dia susah nak buat majlis ijazah sanak hadis secara terbuka susah Ah ha, sebab dia tahu benda ni tidak ada keperluan. Pun. Mengetahui isi hadis lebih aula berbanding mengetahui perawi hadis lagi. Hmm, sebenarnya orang yang nampak lah ha. Tapi bagi setengah orang dia nak jual yang tu, dia nak jual yang tu. Nak jual sanad tu. Ha, jadi ini dakwaan, saya boleh kata lebih pada dakwaan. Zaman kita ni kalau dia kata dia lebih pada dakwaan lagi. Dia perlu pembukti yang sahih. Kalau rijal dia tu rijal yang terkenal tak apa? perawi yang terkenal lagi tak hadis tak apa. Sebab hari ni kita tak tahu. Kita tak tahu. Macam hari ni orang beli kitab apa benda? Orang beli kitab uh, uh, Tafsir Ibn Kathir Orang beli yang original Bukan beli yang tahkiknya yang original Kita pun baca Tiba-tiba kita dengar sebahagian atas izah kata Ada juga hadis-hadis palsu Dalam kitab Tafsir Ibn Kathir ni Kita pun kata saya tak jumpa pun hadis palsu so, Saya tengok Ibn Kathir bawa dengan sanak belaka sebab apa Ibnu Katsir tak hukum hadis palsu? Sebab orang zaman Ibnu Katsir ni dengar perawi tahu dah perawi ni tipu. Sebab perawi itu terkenal di zaman tu. Zaman kita ni perawi tak terkenal. Ya, kita sebut Abu Mikhnah. Kita pun oh, ya, yeah. Abu Mikhnah yeah. ya. Cek punya cek Abu Mikhnah ni Syiah punya. Ha, sebab kita tak tahu kita asal bunyi arak aje. Yang penting jangan hang tuah kasturi je dalam tu. Ha tu yang kita nilai kan. Okay. Tapi kalau selagi bunyi arak kita rasa macam okey ni sanak semua okey. Dahsyat benda ni dahsyat sebenarnya berlaku. Tapi bagi saya benda ni hanya dakwaan semata-mata untuk menjadikan Benda tu betul tapi dalam masa yang sama ada ya orang betul-betul nak bagi sanak yang betul-betul memang ada memang wujud pun. Tapi itu bukan kepentingan untuk waktu sekarang sebenarnya. Ha, memahami isi kita lebih aula daripada kita memperkenalkan anak. Ha cuma saya kata itulah cara nak tarik orang untuk join program tu. Dan program tu pun jadi yuran so, penyataaan jadi mahal kerana isu tu. Kerana isu sanak je sebenarnya padahal kitabnya sama. Kadang-kadang yang mengajar di masjid surah tak ambil bayar, lebih baik syarahan berbanding orang yang yang kursus tu. Ha. tapi bezanya sebab apa? Bezanya pada sanad je. Ha. Jadi benda ni kena pastikan betul-betul. Mana kena tanya orang yang alim lebih dan sanadlah. Tapi antara talbis jugalah kita kira. Antara benda tipu daya sama kita ni ialah orang sebut sanad itulah. Ah, ha. saya ada sanad, kursus ni ada sanad, yang lain tak ada sanad. Ha jadi orang jadi berminat dengan sanak. Hakikatnya sanak tidak penting bagi kita. Di contoh gini saya nak bagi pada tuan-tuan. Kita cuma ada mi segera je. Tiba-tiba kita pergi ke kedai, kedai tu kata, "Saya ada jual kawoh untuk masuk mi segera." Mi segera tak perlu pakai kawoh pun. Ha tapi kita ni nampak dia tu promote kita kawoh ni penting, kawoh ni kena beli. Ada orang ramah kita boleh guna. Sekarang ni kita cuma ada mi segera je mi segera ni periuk makuk kecil pun padang dah ha, tapi dia promote kita pentingnya kawah tu sehingga kita pun belilah kawah pun ha, saya nak beritahu kadang-kadang sanak tu dibesarkan isu sehingga kita nampak penting ha, padahal yang kita nak intipati pada benda tu Terus sekadar analogi lah nak bagi nampak okay. Wallahu a'lam. subhanakallah mawa bihamdik ashadu an ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh